Okay guys, alright. Mantul kali kan? Alright guys. So korang berminat tak nak buat? Kalau korang berminat, jom kita terus ke garaj guys. Alright. Okay guys, walaupun welcome back to my channel guys. Thanks pada korang yang setia tunggu video-video aku. Thanks ke. Okay, oi, terpelanting kata aku. Sekejap eh. Tak cantik lah guys. Nah, mantul kali guys. Okay guys, mana korang yang baru jumpa channel ni atau video ni, korang boleh subscribe dulu guys. Aku nak buat tutorial kali ni pecah resipi untuk kereta nombor berapa eh? Nombor 3 guys. Sekejap aku check. Nombor 2 guys. Nombor 2, sorry. Ya, resipi untuk kereta ni guys. So, apa lagi guys, kita nak tunggu. Tanpa buang masa guys, jom kita terus ke car upgrade guys. Okay. Untuk kereta ni guys, bagi aku simple gila, paling senang. Sebelum tu korang reset engine korang dulu. Okay. So, first korang beli yang engine L4 2.4 ni. Kita nak bagi HP rendah je guys. Sebab biasa kan orang main HP 900,000 kan, orang kan selalu reject tu lah. So sekarang ni kita main dengan HP rendah je guys. HP rendah tapi kelajuan macam roket guys. Okay, first korang beli engine L4 2.0 ni. Tekan set. Okay, lepas tu sekejap eh. Okay, kita pakai HP 150 torque 220 guys. Ni eh. Okay, first korang buka game Guardian. Lepas tu korang select proses. Sekejap aku 50. Select proses car parking. Kadang-kadang ada orang lupa, jadi dia tak dapat tag game kan. Okay, korang tekan dulu untuk kepastian lah. Okay, tu select memory range. Korang tick XE saja. Kalau ada yang lain korang padam. Lepas tu korang save. Okay, sekarang kita search nilai RPM guys. 5900. Nilai RPM 5900. Search. Edit jadi 0.001 guys. Yes. Okay, korang beli balik engine L4 2.0 ni. Nah, dia akan jadi macam ni guys. Okay, kita terus ke grip. Okay, korang search 1.2 new search. So korang edit jadi 999. Yes. Okay, korang beli all 20% ni. Beli dan tekan set. Nah, okay. Lepas tu yang gearbox ni korang beli je. Cuma pakai 0.1 je. Nah, macam tu guys. Okay guys, kita dah nak siap. Sekejap aku restart game dulu. Nanti ada bug, aku tak nak ada bug. Nanti aku tekan gearbox, hilang guys aku melompat dia. Macam video aku sebelum ni kan. Aku tak nak macam tu. Okay, sekejap eh, loading. Nah, dia nampak macam old school kan. Nampak tua je. Okay, sekejap. Okay, sekarang kita guys, kalau korang tak tahu buat RPM pemana ni, korang boleh check video aku sebelum ni. Nanti korang tanya-tanya aku pula. Aku banyak buat tutorial nak pemandangkan RPM, korang boleh check. Okay, yang final dan gear satu ni korang tarik ke 6. Lepas tu korang buka game Guardian. Kita akan mood final dan gear satu je. Lepas tu korang select lagi proses car parking. Lepas tu tekan select memory range. Dan memory range ni kita pakai A guys. A saja. Kalau ada yang lain tu korang padam balik. Lepas tu tekan save. Okay. Korang search nilai 6. New search 6 kan, final ke 6. Lepas tu edit jadi 25 guys. Okay, tarik final. Tarik gear 1. Nah, mantul kali guys. Nah, macam ni guys. Okay.
Okay, suspension. Dia punya suspension. Kau tengok situ lah, macam mana aku buat. Okay, sekarang dah restart kan. Okay, offset tarik habis kanan, travel tarik habis kiri. Stiffness ni kau tarik habis dulu. Lepas tu, jarakkan satu box guys. Satu box ni kan, yang betul lah. Betul yang kedua ni, tarik satu box lagi guys. Dia akan jarak dua box yang oranye ni. Ha, kalau korang faham lah apa yang aku cakap ni. Ha, dan yang ni tegak lah. Nah macam ni guys. Dua box guys eh. Macam ni guys. Mantul kali guys. Dan COG ni korang reset saja. Macam tu je. Okay, aku dah ready. Korang dah ready ke belum? Aku dah ready untuk test kereta ni. Resepi 150 HP guys. Mau tak terkejut orang 150 pergi macam pelesit. Ini resepi aku payung korang. Okay, jom kita test dekat city lah. Eh, by the way, aku dah lama tak test dekat map racing. Tak tahu ada orang lagi tak. Selalu aku main kat city je. So guys, jap, loading eh, connecting. Okay, kita dah masuk ke game. Jap, eh, smart car nak main ke? Jom test kali je. Tak nak juga, experience dah kot. Wih, macam padu eh. Member aku ni duk. Aduh, ni aku malam main dia ni. Padu sangat dia. Aduh, takpelah. Kita tutorial je kan. Okay, so jalan untuk gear 2. Tekan perlahan je guys. Gear 1, tekan jangan lama, kejap je. Tekan kejap pun dah macam padu pergi dah guys. 1, 2, 4. Mantul kali guys. Mantul. Dan spek ni tak boleh main 2 kali atau 3 kali guys. Main sekali je. Kau tengok eh. Nah. Dia untuk sekali je guys. Sekarang ni pun aku masih mencari lagi dia punya suspension untuk main 2-3 kali. Tak apa guys, kita balik dulu ke garage. Tapi guys, aku rasa tutorial kali ni sampai sini je lah kot. Then kalau korang ada apa-apa tak faham, apa-apa nak tanya, kau boleh komen dekat bawah. Nanti aku akan reply sesuatu, okay. Okay, apapun, thanks for watching. Thanks kepada subscriber aku yang ada sekarang ni, yang baru jumpa channel ni atau video ni, kau boleh subscribe dulu, okay. Aku banyak share pasal 1 second car parking, design, delivery, semua aku buat lah. So korang pun boleh request apa-apa yang korang nak, aku akan cuba buat. Okay guys, thanks for watching guys. Jumpa lagi di lain hari, lain video, lain masa. Okay, bye. Assalamualaikum.